Hey guys, good morning. Asin sembara itu ni tim kunsembara lebar na. Pung ni betul apa? To guys, oka betul na. Jadi sana agaknya oka ya. To jadi anti sana guys sebenarnya sembar. Jadi hanya yang macam topi ni sewang bintil labur na. Naga per. Hamun apa? Dalam mana apa? Macam mana macam? Like, comment, share, dan subscribe kerana jaga na. Baik. Jadi itu macam siapa jangan gora na. Dah selesai berhenti. Abu Miti ni dah kini viral video. Viral mana dah dah kali jalan hangai video ko hai, lana ni dah hani ni be Aloo ni macam siapa? Jaya put gaza gaza bunuh orang na. Nampu na ber nengas tengah video ko dihe nanti. Nampu na jadi sim ni macam siapa na? Umrah Miti ni ada, kon mesti jalan ke Miti ni hai. Kenapa cakap tu? लाज जाने लाओ क्या माने डायरेक्ट थल्ला थुल्ला संगीत में जा रहे हैं बात तो सही है नहीं पांक इनडायरेक्ट संगीत में जाएं बट मैं आंची पर बिरान मिंच नहीं लूंगी दिखा रहे ना बात तो सही है आंची पर नंगा डायरेक्ट संगीत है कि बिरान मिंच नहीं लूंगी दिखा आंची पर उम्राय हागोबाई किंतु मैं हागोबाई Uma bedor ni orang yang semenai. Sumpah, ada ya. Uma bedor kau zawa ya, baik kau zawa. Jadi kamu nasi kau makan hukar orang baik. Bang. Cari lagi ke ada bos tu pernah pisah zahi benama nengala. Bang. Bos tu pernah pisah, bang. Cari lagi ada yang guru baik di sini mana nengko. एक दोम गर्सों गर्लाओ गीजी वापस इंजन पर मजा मना सके कोई शायद थावलो जाए आ रहे बोस्ट पर आए ऐसे हिट जाना को बाह आ रही अगर दुगा था रमंगो ना खाए क्या मना तूने वोरे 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 बहुत बेंसों दोनों ने मंचा बिराट ट्रैक लांडे में इनके मदन लाशिंग जाए ना तेरे माँ जाने नहीं था ना वीडियो ऑस्ट्रेलिया में क्या बा अबे साले मौई तुम्हारे फल पाई था किंग बुली भाभीसा निकी बे आसला मन को ना क्या दुगा था नंगी ने जिन्स यार जंग अलग माँ जिन्हें जो ओका बुतरो हर हर हर्षिंग हर्षिंग ने राव बगजिया ऊपर क्या आखिर जिन्से कमाने चले ना कुछ नहीं Umrah games ya, ubah mic ni komen aku dulu mana ubah parti bina yang dulu tu mana ubah luaran ku marang games rasa parti bina mana mic ni way. Muncak ni baru biar gatau gatau muncak ni. Hat aku kuda jeng, bapa jeng manji. Eh biza ur color je kelam mana, color eh biza mana ni ke? Brass jeng mana manji mic ni ni parti ke kat sini? Tato guys, jadi biju apa kini ni lah na. Guys, jadi biju ko muncak muncak mana like comment subscribe pun lah muncak mana. Next video lagi mungkin ada na, tada.